Z250 convert Z8 eh. 1GB bhai. Yeah, kita sekarang menghadap satu motor yang agak legend, iaitu Z250 convert Z800 eh. 1GB oi. Betul kau convert Z250 ni? Boleh katakan convert juga. Lampu sama, bagat sama nyok. Fork inline pun kau copy ke bulat-bulat. Z fork inline ni upgrade daripada R25 lah. Serius lah? Kui serius boy, kawan aku convert Z250 jadi Z800 biji 1GB. Oh, L pun tak tanya. Kentut. Okay lah, ni Z800 lah. Eh, kau beli motor ni cash kan? Saya beli loan. Oh, tak payah, detail sangat. Sikit-sikit je. Saya beli loan. Ikat 5 tahun. 5 tahun lah, berapa bulanan? Bulanan boleh katakan 490. 490 eh? Tapi tu siap dengan depo lah. Depo si tinggi kan? Depo agak tinggi lah. Kau kata itu beli cash, kau tipu aku eh. Wah, hajar. 3 tahun tu dulu. 3 tahun aku kumpul duit eh. Makan Maggi, makan roti Gardenia. Dengan tempe. Apa yang ada makan je lah. Eh, aku lepas ni kau bawa tukar ni. Yang ni memang dapat. Standard. Terus. Daripada owner lama. Kau beli second kan. So, handlebar standard. Sama. Hand slider. Hand slider. Hedging guard. Teko dia orang potong. Oh, yelah. Potong lah. Oh, smart. Exhaust. Ni. Ni original ni. Tengok dia punya material memang alamak goyang sikit. Kentui. Dapat. Orang lama bagi Yoshimura carbon. Ah ni yang penting. Ui, full system Yoshimura. R11. Ini kalau stop dia bagi Acra. Ni original lah. Tengok ni carbon fiber. Nak belanja dulu ke? Nanti dulu. Nanti dulu. Kita banyak soalan nak tanya ni. Abang. Abang tangan okey tak bang? Ha? Tangan okey? Abang itu dia repair aspal sampai patah. Gila lah hardcore. Video, saya nak video tu bang. Saya nak video tu je. Saya akan share. Video tu terkendala. Alah, janganlah itu. Saya sama pergi atas komen. Dia ambil motor dulu bai. Puh, mantap lah. Eh, motor ni ada problem tak? Sebelum ni? Apa ni? Sebelum ni. Tip apa yang bocor tu kata tu? Sebelum ni ada dua problem. First, bila kita throttle, minyak enjin ni menyala. Enjin ni. Minyak enjin. Minyak enjin. Minyak enjin. Minyak enjin, lampu enjin. Indikator. Indikator enjin ni dia menyala. Even masa jalan pun dia menyala. Error lah, error. Kalau dia atas daripada 6000 RPM. Tu hantar kedai balik, dia cakap hose tu dah keras. Kebetulan hose tu pun hose keras. Sampai keluarnya petrol kan. Selang seminggu kos minyak pula jadi. Itulah motor besar kita kena standby benda-benda macam ni. Jangan beli saja. Jagi makan Maggi tak ada kuah kau. Okey. So siapa nak beli, harga sebenarnya berapa? Kalau ikutkan harga dulu. Siap. Kalau 26,000. Aku rasa tu paling murah aku. Aku rasa yang mudah paling mahal pun 30 eh. Itu dia ada 2 button. Tapi ABS dengan ada ABS. Oh, ni tak ada ABS lah. Malis berapa Malis? Malis 35.7. Ya, dah juga lah. Dalam 2 tahun lah kan motor ni. Lebih ke lebih? Agak lah. Mana lama tu pakai. Jadi agak. Ni tayar belakang pun ada tanda-tanda ni aku tengok. Nak tukar. Standby lah duit. Nak belum. Ni. Belum cukup duit untuk ganti. Belanjalah bunyi sikit. Lepas tu jalan kau balik rumah. Okay. Belanja bunyi. Tapi jangan ni. Jangan rem. Bunyi idle je. Okay. Bismillah. Tu bunyi dia. 4 silinder. So inilah Z250 convert Z8 eh. 1GB bye. Memang best. Okay lah bah. Terima kasih. Interview. Tahniah. Tahniah lah. Lepas ni pergi beli ride eh. Tapi sekarang tengah PKP. Di rumah lah motor ni selimut dengan selimut tau. Jangan lupa selimut. Dan jaga-jaga sikit kau punya kaliper Nissin. Oh,
Budak-budak takut, budak-budak kan percaya curi. Betul-betul. Haa. Tapi jaga sikit ya. Kalipa tu. Haa, dah jalan-jalan. Dah. Okey, kita dah. Dah lah pandang. Dah balik. Okey, bye. Cik, main rem-rem. Jadi itu dia, member kita dah berjaya memakai motor baru. So kita masih lagi motor lama Artepai. Motor ni lah dunia akhirat. Motor ni lah cik rezeki. Bila lah boleh dapat pakai sini ke patut convert motor ni jadi R1M ke? Kan. Tak apa, kita tunggu the next video. Dang, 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 dang. Start. Eh, kunci tak ada.